Okay, hello guys. Bersama saya lagi Kangku Vlog. Okay, kita sekarang di dekat Kota Semarahan. Okay, belakang saya tu orang tengok. Kemana ada? Okay, saya zoom sekejap. Itu adalah Lipah Pa baru. Okay. Belakang sini ada Iman Mall. Okay, lima sebab saya pilih. Kenapa saya pilih Sarawak, tak pergi Semenanjung untuk bekerja. Okay, satu, Sarawak tempat kelahiran saya. Semestinya lah. Okay, saya dilahirkan di Klinik Tebekang pada tahun 1995. Okay. Lepas tu saya telah dibesarkan di Krusen. Cuma sekolah di SK Krusen. Saya tak tahulah area-area sini dengan kaum-kaum saya, keluarga saya. Saya dah terbiasa dengan diorang. Guys, sebab saya memilih Kuching tempat saya bekerja, senang saya balik ke Serian. Serian Kuching selama sejam saja untuk menjaga kesehatan ibu bapa saya. Tempat saya siapa lagi yang menjaga bapa saya dekat rumah. Okay. Tidak mampu bekerja lagi, nanti orang tidak mampu bekerja lagi. Banyak temu janji dengan ada orang doktor dekat klinik, ada orang ada darah tinggi, kencing manis. Okay. Setiap hari pergi klinik lah yang ada. Okay, nombor tiga guys. Nombor tiga, sudah biasa dengan kehidupan di Sarawak. Macam kehidupan di Sarawak tu, macam saya dah biasa dengan situation ke Sarawak, situasi di Sarawak macam mana. Dari segi makanan, perayaan, kita dah biasa dengan perayaan masa kita gawai, kita balik joget, macam tu, dapat nyanyi kan. Macam tu lah, kita senang mau balik pergi kampung. Okay, nombor 4 guys, kita senang tengok kampung kita, tanah kita dekat kampung. Kita balik tengok bapak-bapak juga, tengok tanah juga dekat kampung, tanah tradisi, turun-turun, tanah selawi, kelapa, sawit, kelapa sawit. Lepas tu getah, senang tengok getah kampung. Nombor 5 guys, saya sayang bumi Sarawak. Saya nak Sarawak, kami nak Sarawak. So apa, kami dah terbiasa dengan kehidupan di Sarawak. Pasti ya, kita boleh bisnes lah di Sarawak. Itulah. Itu saja dari saya. Jangan lupa like dan subscribe. Selamat hari Sarawak. Thank you for watching. Selamat andu Sarawak. Okay, for watching this video, jangan lupa like dan subscribe. 22 hari bulan 7 hari Sarawak. Thank you for watching this video. Okay, thank you, bye-bye.